Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, berjumpa kita lagi dalam video yang seterusnya. Okay, so hari ini kita akan sambung kepada bab kepimpinan, okay, bagi siri yang ketiga. Okay, so seperti biasa, okay, untuk video kali ini, so saya cuma fokuskan kepada subtopik seterusnya di bawah kepimpinan, iaitu jenis-jenis kepimpinan. Okay, so apa objektif yang perlu dicapai untuk subtopik ini? Okay, so calon seharusnya dapat membincangkan jenis-jenis kepimpinan termasuklah transactional, transformational, karismatik dan juga berwawasan. Okay, so ini jenis-jenis kepimpinan yang telah dinyatakan dalam sukatan pelajaran. So dia ada empat, iaitu transactional, transformational, karismatik dan juga berwawasan atau visionary. Okay, so pastikan ejaan dia tepat. Okay, dan dia telah dinyatakan dalam kata sukatan, okay, dalam bahasa Inggeris, so pastikan ejaan dia tepat seperti mana yang berada dalam sukatan. Okay, so kita tengok pecahan satu-satu. Okay, so ni seperti yang berdasarkan sukatan tadi, so jenis kepimpinan terbagi kepada empat, iaitu transactional, transformational, karismatik dan juga berwawasan. Okay, so yang pertama kita tengok kepimpinan transactional. Apa yang dimasukkan dengan kepimpinan ataupun jenis kepimpinan yang pertama ini, iaitu transactional. Okey, jenis kepimpinan transactional ini iaitu pemimpin menentukan apa yang perlu dilakukan oleh subordinate untuk mencapai objektif organisasi. Okey, so kat sini pemimpin yang dia akan decide. Okey, so apa perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh pekerja-pekerja bawahan dia. Okey, pemimpin jenis ini banyak bergantung kepada hukuman dan ganjaran untuk mempengaruhi dan mendorong pekerja melaksanakan tugas bagi mencapai matlamat organisasi. Okey, so jenis kepimpinan yang macam ni, okey, so pemimpin ni banyak dia bergantung kepada kuasa, hukuman dan juga ganjaran. Okey, so yang mana dapat capai objektif, okay, so diberikan ganjaran seperti bonus, kenaikan pangkat dan sebagainya. Dan sebaliknya, okey, kalau pekerja-pekerja gagal kata mencapai matlamat yang telah ditetapkan, so mungkin hukuman akan dikenakan. Okey, contoh macam pelucutan jawatan, penarikan allowance dan sebagainya. Okey, so ini jenis kepimpinan yang pertama, iaitu kepimpinan transactional. Okey, seterusnya kita tengok kepada kepimpinan yang kedua, iaitu transformational. Okey, kepimpinan transformational ini ialah pemimpin akan membuat perubahan yang drastik dalam sesebuah organisasi. Okey, transform. Transform ni pula bermaksud perubahan. Dia akan buat perubahan yang drastik dalam sesebuah syarikat. So, perubahan yang dibuat biasanya terhadap misi-misi serta melibatkan pekerja supaya melakukan perubahan di dalam ataupun di luar organisasi. Okey, so pemimpin jenis ini bertindak sebagai ejen perubahan dan membina komitmen yang tinggi untuk mencapai misi. Okey, dalam masa yang sama, pemimpin jenis ini mempengaruhi pekerjanya dalam melakukan suatu perubahan di dalam sesebuah organisasi merangkumi perubahan, pemikiran, sikap pekerja dan komitmen. Okey, so dalam kata-kata jenis kepimpinan transformational ini, iaitu pemimpin yang melakukan perubahan dalam sebuah syarikat dan masa yang sama, dia akan cuba mempengaruhi pekerja-pekerja dia, okay, dan memberi keyakinanlah untuk kata pekerja dia supaya dapat melakukan perubahan seperti mana yang diinginkan. Okey, itu kepimpinan yang kedua, iaitu kepimpinan transformational. Okey, seterusnya, kepimpinan yang ketiga, iaitu karismatik. Okey, kepimpinan karismatik ini merupakan seorang pemimpin yang mempunyai kelebihan yang tersendiri dalam mendorong, mengarah dan mempengaruhi pekerjanya supaya mereka melakukan tugas. Okey, juga merupakan orang yang yakin serta sensitif terhadap perubahan yang berlaku di persekitaran dan akan menjadikan pengikut mereka yakin dan seterusnya menuruti apa yang diarahkan oleh pemimpinnya, mewujudkan hubungan baik dengan pengikutnya. Okey, so kesimpulan kat sini, kepimpinan karismatik ini dia lebih merujuk kepada sifat personaliti seseorang pemimpin tersebut. Okey, so dia ada ciri-ciri yang membolehkan orang kata matlamat tersebut boleh dicapai. Okey, contohnya macam dia ni seorang yang berdedikasi, yang bersemangat menepati masa dan sebagainya. So personaliti yang ada pada diri ni, okey, dia akan mendorong dan juga dan akan mempengaruhi pekerja-pekerja bawahan dia untuk melaksanakan sesuatu tugasan yang telah diberikan. Okey, sebagai contohlah, kalau kata pemimpin dah setkan time, mungkin pekerjaan ni perlu dilakukan pukul 8, tapi 10:08 pengurus sudah sampai, contoh dia. Okey, so pekerja secara tak langsung dia akan tengok sifat personaliti ini, okey, dan akan jadi ikutan kepada pekerja-pekerja ni.
iaitu kepimpinan karismatik. Dan yang keempat yang terakhir ialah jenis kepimpinan berwawasan ataupun visionary. Okey, berwawasan ataupun visionary merupakan pemimpin yang mampu mewujudkan imej yang positif untuk masa depan organisasi dengan cara memotivasikan pekerja dan berupaya menentukan hala tuju organisasi berdasarkan perancangan dan juga matlamat yang telah ditetapkan. Okey, kepimpinan jenis berwawasan berpandangan orang kata untuk tempoh-tempoh yang ke depan ni. Okey, so dia ada hala tuju dia yang jelas. Okey, matlamat yang jelas dan juga perancangan yang jelas. Okey, so ini jenis kepimpinan berwawasan. Okey, so dia ada empat saja di bawah satu topik ni jenis kepimpinan. So empat fakta khusus saja iaitu kepimpinan transaksional, transformational, karismatik dan juga berwawasan ataupun visionary yang keempat ni tadi dah. Okey, so seterusnya kita tengok soalan-soalan STPM yang sebenar. Yang keluar daripada subtopik ini iaitu jenis-jenis kepimpinan. So kita tengok berapa banyak kali soalan yang dah keluar. Okay, yang pertama, okay, soalan STPM tahun 2014. Okay, pernah keluar soalannya, dia bagi dalam situasi okay, ataupun petikan kes. Biasanya kita cuba petikan kes dalam soalan yang soalan kes, soalan yang ke-11. Okay, tapi dia keluar juga dalam soalan serta pada tahun 2014. So, dia bagi situasi kat sini, Encik Ruslam ialah seorang pemimpin yang telah mengambil alih syarikat Syeri Berhad. Okay, semasa syarikat tersebut hampir muflis dan menukarkan syarikat tersebut kepada entiti baru dengan membentuk VC yang berfokus kepada kecemerlangan. Beliau telah berjaya mendorong semua pekerja yang telah patah semangat untuk berusaha ke arah pencapaian VC tersebut. Pada masa yang sama, beliau telah mengurangkan bilangan staf secara drastik untuk memastikan visi syarikat tercapai. So ini situasi yang diberikan dalam petikan. So soalannya, takrifkan transformational leader dan huraikan dua jenis kepimpinan yang diamalkan oleh Ruslan. So seperti biasa dapat soalan, kita buat analisis. Kita analisis soalan. So analisis soalan yang pertama, kita tengok kata tugas. Kata tugas ialah takrifan. Okay, yang pertama takrifan kepada transformational leader. Yang kedua, huraikan. Huraikan apa kata kunci dia? Dua jenis kepimpinan yang diamalkan oleh Encik Ruslan. So dalam soalan ni dia ada dua soalan. Dalam satu soalan dia ada terpecah pula pada dua soalan. Okey, markah dia 5 markah. Okey, dan kalau pelajar-pelajar perhatikan definisi transformational leader ni rasanya tak ada dalam dalam buku dan sebagainya. Ini maknanya yang buku-buku kita guna sekarang, buku rujukan dan sebagainya itu lebih kepada kita ikut sekatan yang terbaru lah. Okey, yang 2014 dulu, okey, dia ada istilah ni. So mungkin pelajar boleh catat apa istilah untuk transformational leader ni, okey, ke dalam nota-nota masing-masing lah. Okey, tambahan mana tahu kan, ikut-ikut dia keluar lagi. So antara dia bagi petikan kes, so kita mencarilah dua jenis kepimpinan. Kita ada empat jenis kepimpinan, so kita pilih dua saja yang bersesuaian. Walaupun kalau kita dalam soalan tu mungkin dia ada dua atau tiga yang jenis kepimpinan yang boleh kita kaitkan, so kita kena ambil dua saja sebab ini soalan tertutup. So dia dah minta dua. Kalau bagi tiga pun tak ada makna, dia akan semak yang dua teratas sahaja. So ini antara cadangan jawapannya. So yang pertama dia bagi takrifan untuk transformational leader. Okay, iaitu pemimpin yang mampu memberi inspirasi dan dorongan kepada pengikut untuk melakukan perubahan ke arah kebaikan demi kejayaan syarikat. Okay, dua jenis kepimpinan pula. Okay, ini antara jenis kepimpinan yang ada kaitan dengan petikan kes. So berwawasan, transaksional dan juga karismatik. So boleh pilih. Okay. Okay, seterusnya soalan tahun 2015, paper ulangan. Okey, jelaskan dua perbezaan antara jenis kepimpinan karismatik dengan kepimpinan berwawasan. 6 markah STPM 2015 ulangan. Okey, soalan ni pun sama juga. So, kita buat analisis. Kata tugas dia jelaskan, kata kunci dia, dua perbezaan. Okey, perbezaan di antara jenis kepimpinan karismatik dengan kepimpinan berwawasan. Okey, so pastikan bila dapat soalan perbezaan ni, biasanya biasakanlah diri kamu buat dalam jadual ataupun dia ada table dia. Okey, supaya item yang kita bezakan tu, kita bezakan daripada sudut ataupun dimensi yang sama.
So dia ada tiga kotak lah. Satu-satu kotak item ataupun dimensi. Yang kedua ialah kepimpinan karismatik. Dan yang ketiga ialah kepimpinan berwawasan. Okey, dan untuk soalan ni juga, sama juga kalau kata pelajar perhatikan buku-buku rujukan. Okey, ada setengah. Ada tulis benda ni. Perbezaan karismatik dan juga berwawasan. Ada setengah buku rujukan, tak ada benda ni. So, boleh masukkan juga dalam nota-nota. Okey, ini tujuanlah kalau kita kadang-kadang kenapa kita kena buat soalan-soalan pasir, STPN dan sebagainya. Kita nak tengok, okey, apa perkara yang telah diuji dalam soalan-soalan. So, mungkin dia jadi nota tambahan lah. Okey, so ini antara cadangan jawapan dia. So, dua perbezaan. Kita buat tiga kotak, dimensi, okey, karismatik, kepimpinan berwawasan. So, dia nak dua saja. So, ambil dua saja, tak perlu tiga. Okey, ini contoh lah daripada segi sifat. Okey, segi cara. Alright. So, seterusnya, soalan tahun 2017, paper ulangan. Okey, soalannya kata terangkan tiga jenis kepimpinan yang boleh diamalkan oleh seseorang pemimpin, 12 markah. Okey, so biasanya 12 markah ni soalan-soalan pilihan ni. Okey, dia soalan direct saja. So, tapi dia nak tiga jenis. Okey, dia nak terangkan kata tugas. Aku nak terangkan tiga jenis kepimpinan yang boleh diamalkan oleh seorang pemimpin. So, kita ada empat jenis kepimpinan. Ambil tiga saja sebab dia soalan tertutup. So, ambil tiga saja. So, satu jenis kepimpinan bersama dengan empat markah. Empat kali tiga bersama dengan 12 markah. So, satu fakta untuk jenis kepimpinan. Okey, tiga lagi kamu bagi huraian, bagi definisi, bagi huraian, bagi contoh. Okey, untuk kamu skor 12 markah. Okey, so ini antara lah cadangan dia. So transactional dia bagi satu, satu point. Okey. Definisi satu point, dia bagi huraian satu point. Ini dia bagi contoh satu point. Okey. Sama juga. So ambil tiga sahaja, dia nak tiga. Okey, dua transformational karismatik ataupun berwawasan. Tak kisah, boleh ambil mana-mana ya, sebab ini bukannya merupakan soalan proses kita ambil tiga yang terawal, tak ada. So, ini terpulang kepada pelajar yang mana satu dia ingat. Okey. So, itu saja untuk video kali ini. So, video kali ini untuk siri yang ketiga, kita dah tengok kepada jenis-jenis kepimpinan. So, kita imbas sekali lagi. Jenis-jenis kepimpinan dia ada empat, iaitu kepimpinan transactional, transformational, berwawasan, karismatik. Okay, so dia ada empat sahaja jenis kepimpinan. Okay, so kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa subscribe channel Cikgu. Bye-bye.